Bansuara. Ada ya? Cuba suara, cuba suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang tuan-tuan dan puan-puan, penonton-penonton yang berada di rumah. Maafkan kami tuan-tuan dan puan-puan. 2 minit anda menyaksikan perlawanan tanpa komentator. Maafkan kami. Sedikit masalah teknikal yang perlu kami selesaikan terlebih dahulu sebelum saya boleh komentar untuk game ini. Baiklah, semuanya dah baik-baik saja, semua dah berjalan dengan lancar. Saya teruskan komentar untuk anda semua. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang pada dalam live streaming kita pada petang ini. Perlawanan quarter final yang kedua ataupun yang pertama. Serentak kick-offnya dengan perlawanan quarter final yang lain. Di antara isi dan juga pasukan SMSS. Baiklah tuan-tuan dan puan, pada petang ini pertembungan di antara MCKK Malay College Kuala Kangsa menentang dengan pasukan daripada Pulau Pinang MLSM BP Cougars. 3 minit masa sudah pun berlalu. Sebelum itu izinkan saya untuk membacakan nama-nama pemain untuk anda supaya anda lebih mengenali pemain-pemain yang beraksi pada petang ini tuan-tuan dan puan-puan. Ayolah. Pemain-pemain yang beraksi memakai jersey serba hitam di tengah-tengah padang itu adalah pasukan tuan rumah pada petang ini. Jersey nombor 20 Arif Daniel proping pasukan hooker Ahmad Haikal. 3 Muhammad Aiman Syafiq proping. Tapi sebelum tu tuan-tuan dan puan-puan, kita alihkan di skrin kaca anda. Mana pasukan MSM BP sedang giat mengatur serangan di tengah-tengah post goal dan nampaknya ada kelibat-kelibat try di situ. Tidak, bola dikeluarkan sebenarnya. Baik pertahanan pasukan CK, bola hilang, hujur saja. Penalti diberikan kepada pasukan MSM BP. Retap diambil di depan-depan itu. Sedikit saja lagi belakang padding tersebut diambil pick up laju oleh pasukan Noriman Razbiki. Try. Tidak, sebenarnya penalti untuk pasukan tuan rumah. Apakah yang berlaku dalam keadaan penyokong-penyokong MSM BP bersorak riang menjangkakan gerakan tersebut berakhir dengan try pertama untuk MSM BP. Tetapi malang sekali. Penalti berjaya didapatkan. Betul-betul straight depan muka saya tuan-tuan.
Terkejut saya melihatkan bola tersebut. Line out buat pasukan Malay College Kuala Kangsar masih dihentikan seketika. Ada kecederaan yang berlaku dialami oleh backline pasukan buat ketika ini. Sedikit recap tuan-tuan dan puan-puan untuk kedua-dua pasukan di peringkat kumpulan, di mana pasukan MCKK menjadi juara di kumpulan D. Bertindak gagah membawa rekod tanpa kalah setakat ini ke quarter final, menunggu keberadaan Malaysian BP di Kuala Kangsar ini. Jaya mengutip 13 mata di peringkat kumpulan, menang semua. Manakala pasukan Malaysian BP pula perlu melalui wildcard games menentang ACS pada 18 Julai yang lepas, yang berakhir dengan keputusan 21-17. Berjaya pasukan Malaysian BP melayakkan diri ke quarter final ini. Sedikit kesilapan daripada pasukan All Black ini. Kesilapan daripada MCKK balik pulau sebenarnya. Sekarang untuk pasukan MCKK. Selaku new contender dalam kejohanan Super School Rugby 2024. Sekarang MCKK balik pulau semestinya membawa expectation yang tinggi daripada penyokong-penyokong. Kerana di tahun pertama sudah pun layak ke quarter final dan memberikan saingan yang cukup bagus. Tapi lihatlah gerakan sidestep ke dalam daripada stand off kapten pasukan. Tapi baik tackle keras yang ditunjukkan. Bersorak riang pemain-pemain daripada MSM BP. Lihatkan terkeluar fullback pasukan MCKK sebentar tadi, Nik Ahmad Wildan. Cuba memanfaatkan ruang kosong di tepi padang sebelah sini. Tapi itu dah pun ditutup kemas oleh pertahanan pasukan MSM Batu Pahat. Kini giliran pasukan MSM BP pula mengatur gerakan. Line up baik. Overshoot pula bola ke belakang milik pasukan MCKK. Tapi lihatkanlah reaction yang dilakukan oleh pemain berjersey oranye ini. Dapat mengambil bola sebenarnya, namun penalti terus diberikan kepada pasukan berbaju hitam. Quick tap baik diambil oleh pemain forward pasukan. Apa pula yang terjadi ini? Sedang asyik Arif Daniel membawa bola. Bertukar tangan pula bola tersebut milik pasukan MSM BP. Bijak keputusan yang diambil oleh pemain-pemain MSM balik pulau. Maafkan saya tuan-tuan dan puan-puan. Ingin mengambil line out terlebih dahulu. Simple play. Mengambil apa jua. Sedikit demi sedikit tanah yang mereka boleh gain terhadap pasukan MCKK ini. Sekali lagi peluang untuk Ahmad Haikal, Muhammad Azim sebenarnya, untuk memenangkan line up ini. Tetapi malang double movement pula lontaran daripada Muhammad Azim sebentar tadi. Pikir terus saja diberikan kepada pasukan tuan rumah. Tapi baik daripada Ahmad Danish, terus saja disepakkan ke belakang mencari fullback pasukan. Zaim Irsyaduddin tenang sekali beliau. Marking terlebih dahulu bola tersebut kerana telah pun memasuki 22 meter teritori pasukan beliau.
Jaya dimenangkan kembali untuk pasukan tuan rumah. Terus saja forward play diatur, tetapi lihatlah betapa kerasnya tackle yang dilakukan oleh pasukan Balik Pulau ini. Tackle demi tackle, tetapi lepas ketika ini pemain berjersi nombor 8 Nur Azmir. Offload baik mencari fullback pasukan Nik Ahmad Wildan. Di ujung sana sedikit saja lagi telah pun nampak bendera di tepi padang tersebut. Namun pertahanan baik pada pasukan Balik Pulau. Keluar sekali lagi Nik Ahmad Wildan di hujung padang sebelah sana. Mel. Lagi-lagi overshoot lontaran daripada line up pasukan yang menyerang balik pun ni. Terus saja pasukan tuan rumah memanfaatkan keadaan tersebut. Dapatkan Arif Daniel sebentar tadi. Kemar saya melihatkan pressure-pressure ditunjukkan oleh pertahanan pasukan Balik Pulau. Tapi malang kekemasan tersebut menghukum pasukan mereka apabila penalti diberikan. Advantage offside. Berlaku sebenarnya kurang pasti saya, tapi melihatkan daripada reaction daripada pemain-pemain yang masih Balik Pulau tersebut, pastinya bola betul milik mereka buat ketika ini. Nokon dikesan oleh pengadil perlawanan. Sedang asyik pasukan berjersi serba hitam ini mengatur gerakan. Kesilapan di situ. Apakah yang terjadi? Dihukum kembali. Try untuk pasukan tuan rumah. Challenge baik yang dilihatkan daripada Adam Anaki apabila stand off pasukan Balik Pulau sebentar tadi sedikit terlambat untuk mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya. Tidak sekali lagi stand off dicari. Tapi oh tidak, sebenarnya challenge yang dibuat oleh Edin Hafiz sebentar tadi. Jaya menukarkan untuk try yang pertama buat pasukan tuan rumah. Kali ini Adam Anaki pula percubaan untuk menambah dua mata bagi pasukan tuan rumah. Akan baik. Adakah ada bendera? Tidak. Tidak ada bendera yang diangkat oleh assistant referee kita. Dan dengan sepakan tersebut gagal disempurnakan. Mata kekal MCKK 5. Malaysia Balik Pulau 0. Start kick sedikit kekeliruan tetapi ditangkap kemas oleh Arif Daniel. Hentakan dilakukan. Jaya ditolak kembali oleh pertahanan pasukan Masin Balik Pulau. Dipegang pula buat ketika ini. Apakah yang nasib bakal menimpa pasukan tuan rumah? Mujur penalti diberikan. Tidak dibenarkan permainan tersebut daripada Masin Balik Pulau. Sepakan baik. Pas garisan tengah padang tersebut memasuki teritori pasukan yang menyerang Balik Pulau. Sedikit taktikal yang ditunjukkan oleh pasukan tuan rumah menggunakan 5 forward saja yang berada di dalam line up tersebut.
Dua lagi forward berada di luar di stand off. Adakah akan berlaku hentakan di tengah-tengah padang? Enak baik. Mauling sebenarnya yang ingin dilakukan oleh pasukan tuan rumah ini. Tapi lihatlah ada advantage yang diangkat oleh pengadil perlawanan. Pick up baik. Kanan padang Ahmad Aikal memegang bola tersebut tidak dibenarkan. Advantage offside kata pengadil. Sedikit pencerahan daripada pengadil perlawanan kepada pemain atas kesalahan yang dilakukan sebentar tadi. Terus saja Adam Anaki meminta option 3 pointer kepada referee untuk kali ini. Jelas beliau mahukan 3 mata ini untuk pasukan beliau. Kita beri ruang untuk Adam Anaki. Baik sepakan beliau. Tersasar ke kanan sedikit saja sepakannya. Terus saja diletakkan oleh pemain pasukan MLS yang balik pulau di dalam line try. Pertukaran secara besar-besaran untuk pasukan tuan rumah. Mengeluarkan semua forward pack yang berada di dalam untuk mengambil angin terlebih dahulu. Itu meter drop out untuk pasukan berjersey oranye. Baik charging daripada Dennis Ilham sebentar tadi. Berjaya didapatkan kembali bola tersebut. Baik sekali awareness yang ditunjukkan. Pada ketika ini peluang untuk pasukan tuan rumah. Terus saja penalti diberikan. Sekali lagi peluang untuk mereka. Terjerit-jerit ketua jurulatih pasukan tuan rumah ini. Supaya bertenang terlebih dahulu pemain-pemain beliau. Lihat sekali lagi. Kontes yang dilakukan oleh Dennis Ilham sebentar tadi. Betul-betul berada di depan muka. Dapat kembali bola tersebut untuk bola diserahkan kepada Aiden Hafiz. Terus saja penalti untuk pasukan tuan rumah. Sekali lagi Adam Anaki bertanggungjawabkan untuk mengambil 3 mata ini. Selepas gagal sebentar tadi, mudah untuk beliau. Ia ada apa yang ingin beliau was-waskan. Terus saja one move untuk mendapatkan 3 mata lagi bagi pasukan tuan rumah. 8 tanpa balas. Anda dapat lihatkan betapa meriahnya di seberang padang tersebut. Penyokong-penyokong Altras daripada pasukan tuan rumah setia menyumbangkan suara, memberi sokongan untuk menaikkan semangat pemain-pemain yang berjuang untuk nama Malay College Kuala Kangsa. Start kick sekali lagi. Kali ini jauh ke dalam memasuki 22 meter teritori bola milik Adam Anaki. Terus saja sepakan belakang jauh bergolek cantik. Akan memihak kepada pasukan tuan rumah buat ketika ini. Menyukarkan fullback Zaim Isyaduddin untuk menangkap bola tersebut. Akhirnya sepakan beliau berjaya menemukan luar padang untuk memberikan line out, mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya. Sang penuh kali ini pasukan tuan rumah. Sekali lagi overshoot tetapi mujur rakan pasukan berjaya mengambil bola tersebut. Terus ke kiri milik Dennis Ilham. Side step ke dalam.
Cross kick baik. Ayan Akashah menangkap sekali lagi mark daripada Zaim Isaduddin. Saya mendapatkan free kick untuk pasukan MSM Balik Pulau. Tapi malang sekali free kick. Jika bola tersebut disepakkan keluar, akan bertukar tangan dan buat pasukan pihak lawan. Bukan seperti penalti. Jadi pasukan MSM Balik Pulau terpaksa akur bola milik pasukan tuan rumah kuat ketika ini. Tiada apa yang mereka boleh lakukan untuk masa tadi, melainkan mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya sebenarnya. Pendek, antaran pendek untuk forward yang berada di depan. Offload kembali mencari Ahmad Aikal yang berada di luar. Tapi lihatlah, cuba untuk ditolak keluar. Sudah pun dah diangkat bendera oleh assistant referee kita yang berada di tepi padang ini. Menandakan bola tersebut sudah terkeluar daripada permainan. Tukar tangan untuk pasukan BP Cougars buat ketika ini. Tidak henti-henti penyokong-penyokong BP Cougars yang berada di tepi padang ini bersorak BP Cougars, BP Cougars. Cubaan untuk dicuri tetapi line up kemas. Cuba untuk mencari forward yang berada di dalam, lepas buat ketika ini. Ambil pasukan Noriman Razikin. Advantage terus diangkat untuk pasukan BP Cougars. Ada kesilapan sedikit daripada pemain berjersi hitam. Terus saja disepak ke belakang tinggi sepakan ini. Berjaya ditangkap oleh nombor pasukan Nur Azmir. Tapi advantage tidak dimainkan. Berpatah balik untuk penalti buat pasukan BP Cougars. Milih untuk memainkan perlawanan. Terus saja mendapatkan nombor 8. Sekali lagi Nuriman Razikin menghentak di tengah-tengah padang. Forward shift ke sebelah kiri. Lagi forward play yang dimainkan oleh pasukan BP Cougars sebuah ketika ini. Cuba menarik pertahanan pasukan MCKK. Lepas belakang buat ketika ini. Lagi advantage untuk pasukan BP Cougars. Ditiup di tengah-tengah padang untuk penalti buat BP Cougars. Takkan sedikit rendah. Sekali lagi. Oh, apa ketika ini decision daripada pengadil permainan. Layangan kad kuning untuk stand off pasukan Adam Anaki. Atas kesalahan beliau, sedikit rendah tackle yang cuba dilakukan sebentar tadi. 8 minit beliau bakal berada di luar, meninggalkan rakan pasukan berada di dalam. Tekanan yang tinggi bermain dengan kurang seorang pemain. Kini giliran untuk pasukan BP Cougars pula memanfaatkan kelebihan yang ada pada pasukan mereka. Lepas buat kita kini di tengah-tengah padang. Sedikit demi sedikit mereka melakukan hentakan. Masuki teritori 10 meter pasukan rumah buat kita ini. Cuba untuk counter-tracking. Box kick di tengah-tengah padang. Tinggi buat kita ini. Cuba ditangkap. Terlepas. Sayang. Bola di mana terlepas ketika tadi. Cuba ditangkap oleh Nick Ahmad Wildan. Tapi terlepas pula. Untuk kali kedua. Cuba ditangkap oleh pasukan MSMBP. Telah pun cantik box kick ini dilancarkan. Cuba untuk diambil kembali oleh Irfan Rifki sebentar tadi. Bola dikeluarkan mencari Ahmad Wildan. Terus ke hujung mencari blind Ryan Akashah melakukan hentakan. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Time off. Sedikit perbincangan perlu dilakukan. Dipanggil Kapten Pasukan berjersi nombor 9 Muhammad Ishraf.
cuba untuk memperjelaskanlah perkara sebenar yang berlaku. Kesalahan yang dilakukan oleh rakan pasukan beliau. Sedikit tinggi tackle yang dilakukan oleh blind pasukan MSMBP Akif Muhammad Khairul sebentar tadi. Cross kick daripada Azim Danish. Jaya diambil oleh winger pasukan Rizal Hasif sebentar tadi. Lepas buat ketika ini hujung padang. Mentakan lagi. Masih lagi berdiri. Pick up di sebelah kiri. Memanfaatkan ruang kosong ditinggalkan. Lagi Pienggo. Backline buat ketika ini memainkan Pienggo sebenarnya. Masih lagi berdiri sebenarnya pemain ini. Advantage untuk pasukan masih BP. High tackle sebentar tadi. Masih lagi bertukar lumus. Sekali lagi box kick tinggi ke belakang. Ahmad Wildan tangkap kebas. Terus saja ke hujung padang. Side step cubaan. Tidak dibenarkan sebenarnya. Advantage sebentar tadi tidak dimainkan. Ataupun sedikit perbincangan yang perlu dilakukan. Masih lagi menunggu kita keputusan mengenai perlawanan. Kapten kedua pasukan dipanggil buat ketika ini. Akif Muhammad Khairul dan juga Ryan Akashah sebenarnya. Dan juga Muhammad Ishraf. Pencerahan perlu diberikan kepada pemain-pemain ini. Supaya kesalahan-kesalahan yang dilakukan yang tidak lagi dilakukan di kemudian hari. Penalti diberikan kepada pasukan MSMBP. Terus saja quick tap diambil diberikan kepada nombor pasukan Nuriban Razikin. Hentak ke tengah. Advantage not rolling away. Kesilapan lagi daripada pasukan tuan rumah. Terus saja advantage didapatkan oleh pasukan BP Kugas. Lagi-lagi Pienggo. Kali ini bola milik Adam Aris. Aku akan hentakan di depan tersebut. Tidak dibenarkan. Advantage shot rolling away sebentar tadi. Penalti lagi untuk pasukan BP Kugas. We tap lagi yang dipilih untuk BP Kugas sebenarnya. Walaupun sudah dekat. Ataupun sudah berada di betul-betul di depan post goal. Namun 3 point yang tidak menjadi pilihan buat pasukan berjersi oranye ini. Mau mendapatkan 7 mata penuh saya kira. Bagi merapatkan jurang dengan pasukan tuan rumah. Tukar seluruh sepi Pienggo kiri dan kanan mereka melancarkan buat ketika ini. Bola dikeluarkan, hentakan lagi. Baik. Di ujung padang pemain berjersi berskelam cap ini. Sedikit saja lagi telah pun berada di dalam 22 meter sebenarnya. Tukar selumos di kiri dan kanan tetapi hampirkan daya. Lagi kad kuning diberikan kepada pasukan tuan rumah. Apa kesilapan yang dilakukan? Dua orang sudah dikeluarkan oleh pengadil perlawanan bagi pasukan berjersi hitam ini. Kugas meminta option scrum dan mereka fully aware akan kekosongan yang ditinggalkan ekoran daripada layangan kad kuning kepada pemain-pemain MCKK sebentar tadi. Mereka mempunyai dua pemain ekstra buat ketika ini yang berada di luar padang. Cuma memerlukan quick hands ataupun handling yang cantik sebenarnya untuk menyempurnakan try ini.
Bola dikeluarkan pick up daripada nombor pasukan. Berlari mudah saja hentakan dilakukan. Masuk ke dalam try. Belum lagi. Masih lagi berjaya ditidakkan buat ketika ini. Dilancarkan Pienggo sebentar ini. Masih lagi berjaya untuk dipatahkan. Bola dikeluarkan. Side step ke dalam. Cubaan untuk mencari try. Apakah dibenarkan? Ada yang sign sebenarnya. Adil cuba menghentikan permainan untuk membuat perbincangan sebentar. Adakah gerakan tersebut try ataupun tidak? Buat pasukan BP Cougars. Try untuk pasukan BP Cougars. Berjaya mereka selepas memecahkan keringat. Tidak henti-henti gerakan Pienggo dilancarkan. Terat sekali lagi. Try dari pemain berjersi nombor 12 ini. Eli Fauzan. Bola dikeluarkan mencari beliau. Side step ke dalam mudah untuk mendapatkan 5 mata buat pasukan BP Cougars. Kini geliran Zaim Isyaduddin pula menambahkan lagi 2 mata. Zaim Isyaduddin bin Hezri Fadilah. Ah, sayang. Peluang disisihkan oleh Zaim sebentar tadi. Peluang di mana untuk merapatkan jurang. Satu mata pemisah. Ini gagal lah. Sebab Hakur 3 mata di belakang pasukan tuan rumah. Telah pun berada di final play sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan. Restart baik, tinggi sebenarnya berpeluang untuk baik. Baru saja saya mahu katakan berpeluang untuk mendapatkan bola kembali. Terus saja menukarkan gerakan menjadi serangan ketika ini. Jauh moling mereka membawa ke depan bola tersebut. Masih lagi belum jatuh. Peluang untuk pasukan MCK membuktikan sesuatu di hujung-hujung perlawanan separuh masa pertama ini. Terus milik Adam Anaki mencari backline. Terlepas bola, bola ke belakang. Nanti buat ketiga ini buat pasukan tuan rumah. Ada Manaki sebentar sekali lagi. Cubaan untuk mengambil 3 pointer buat ketiga ini. Sayang sekali. Betul-betul bola tersebut lalu di atas palang tu. Lihat sekali lagi. Memang tiada luck Adam Anaki di separuh masa yang pertama ini. Sasar sedikit saja ke kiri. Terus saja masa dihentikan. Tamatlah sudah separuh masa yang pertama kita. Dengan kesudahan pasukan tuan rumah berjaya mengutip patah 8. Dibalas pula gerakan menarik Pienggo yang dihenti oleh pasukan BP Cougars. Dapatkan 5 mata untuk separuh masa yang pertama ini. Yang ke mana-mana, 10 minit masa kita berehat. Kita sambung di babak separuh masa yang kedua. Mari selepas ini. Thank you.
Nak teruk ke potensi? Nak tunjuk kau tera? Walau terduduk, Milo Cans pastikan kau bertenaga untuk tunjukkan potensi. Thank you.
Berani ke nak turun ke potensi? Nak tunjuk kau terror? Walau terduduk, Milo Cans pastikan kau bertenaga untuk tunjukkan potensi. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan lagi babak separuh masa yang kedua kita. Perlawanan di antara pasukan MCKK dan juga Emerson Balik Pulau. Perlawanan quarter final bagi SSR 2024. Setelah pun selesai separuh masa yang pertama sebentar tadi, di mana pasukan MCKK berjaya mendapatkan 8 mata, manakala pasukan Emerson Balik Pulau pula 5. Berada di belakang 3 mata buat ketika ini. Pasukan tuan rumah memulakan babak separuh masa kedua dengan kekurangan seorang pemain, kerana di hujung-hujung separuh masa yang pertama sebentar tadi, seorang pemain yang dilayangkan kad kuning berjersi nombor 26, Ahmad Fahim bin Ahmad Faizal. 8 minit beliau bakal berada di luar untuk perlawanan ini. Kekurangan seorang forward buat ketika ini bagi pasukan tuan rumah, tapi tidak menyukarkan mereka untuk mengatur serangan sebenarnya. Kerana 2 minit bermain kita buat separuh masa yang kedua ini, pasukan MCKK saja memegang bola tersebut.
Hampir-hampir sebentar tadi dia ambil semula untuk pasukan Bari Pulau. Mujur haju bola tersebut dan disimpan. Bola buat kapten pasukan buat ketiga ini. Disampaikan kepada hujung Muhammad Haris Ahsan. Saja beliau menggunakan kelajuan tersebut. Mujur saja berjaya dipatahkan. Patah balik ke dalam mencari forward buat ketiga ini. Baik cross kick daripada Adam Anaki. Malang pula. Sedikit shot sepakan tersebut. Bila bola tersebut betul-betul berada di tangan pemain pertahanan pasukan Balik Pulau. Good idea sebenarnya. Kerana pemain berjersi nombor 22 Adam Daniel di hujung ini sudah pun berseorangan sebenarnya. Tapi sayang sepakan tersebut sedikit kurang kemas. Menyebabkan bola tersebut bertukar tangan. Pasukan MSM Balik Pulau kini mengatur serangan di kawasan sendiri. Mujur saja ada penalti buat mereka. Boleh mereka settle down terlebih dahulu. Mengeluarkan bola ini daripada kawasan yang berbahaya ini. Bola di tangan stand off Ahmad Danish. Bukan baik terus saja keluar bola tersebut. Untuk line out betul-betul di luar kawasan 22 meter pasukan MSM Balik Pulau. Kurang sikit tekanan yang akan mereka alami buat ketika ini. Di tepi-tepi padang ini saya macam dikerumuni dah tuan-tuan. Begitu ramai penyokong-penyokong yang datang menyaksikan perlawanan quarter final ini. Baik penyokong Balik Pulau ataupun penyokong tuan rumah, semuanya penuh memenuhi tepi-tepi padang ini. Tidak lekang memberikan sokongan. Kali ini serangan daripada pasukan MCKK cuba mendapatkan backline, tetapi lihatlah betapa lajunya tahanan yang ditunjukkan oleh pasukan Balik Pulau sebentar tadi. Apa yang terjadi? Kena layangan kad kuning sebenarnya seorang pemain yang masih Balik Pulau. High tackle jelas terlihat. Tangan straight to the neck. 8 minit untuk pasukan Balik Pulau pula. Neutral keadaan semasa apabila pasukan MCKK bermain dalam kurang seorang pemain. Itu juga baru-baru saja Balik Pulau bermain dengan kurang seorang pemain sebentar ini. Terus saja peluang dimanfaatkan oleh Adam Anaki sekali lagi. Penalti di tengah-tengah padang. Betul di atas line 10 meter. Di belakang sedikit sebenarnya. Baik sepakan daripada Adam Anaki sebentar tadi. Lihat sekali lagi. Rekan daripada Adan Amaki. Naik tinggi. Meyakinkan sepakan beliau. Masuk betul-betul ke tengah post goal tersebut. Menambahkan lagi 3 mata untuk pasukan MCKK. 11 mata di depan pasukan MSM Balik Pulau buat ketika ini. Saja restart kick daripada MSM Balik Pulau. Mendapatkan Adan Amaki sekali lagi. Pakai ke belakang di ruang kosong. Dapatkan Zaid. Ke belakang sedikit bola tersebut. Sempat balas. Straight out. Tak baik. Di tangan Ahmad Haikal. Mas kali ini tidak sebenarnya. Umpan whistle lewat sebenarnya daripada pengadil perlawanan. Not straight. Lontaran daripada Ahmad Haikal sebentar tadi. Option scrum dipilih. Di
kepada Muhammad Ishraf. Masuk pemain berjersi nombor 26 bagi pasukan SPKK Ahmad Fahim sebentar tadi. Ikat baik daripada Noriman Razikin. Tapi Mujur ada flanker pasukan nak jatuhkan beliau sebentar tadi. Selagi bola di dalam genggaman tangan pasukan masih bertepahat. Balik pulau sebenarnya, sorry. Lagi gerakan penggo daripada pasukan balik pulau. Perlu kita ingat gerakan inilah yang mengatur ataupun menjana try sebentar tadi di separuh masa yang pertama untuk pasukan BP Kugas kita. Sedikit kata-kata daripada pengambil perlawanan kita. Ataupun amaran saya kira untuk pemain-pemain ini. Dah kekasaran yang dilakukan. Nanti untuk pasukan BP Kugas. Aziz Putra bukan hentakan. Terus ke belakang pertahanan pasukan. Kesaran tersebut tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan sebenarnya. Shoulder charge yang dikenakan sebentar tadi. Terus saja Engo bertubi-tubi dilancarkan buat ketiga ini. Advantage sekali lagi berjaya didapatkan buat pasukan balik pulau. Offside kata pengadil. Kiri dan kanan sering bertukar-tukar arah pick-up yang dilakukan oleh pemain-pemain BP Cougars ini. Dikeluarkan mencari backline. Hujung padang masih lagi berdiri. Lepas ke hujung pemain padang. Sedikit saja lagi, kurang lebih 4 meter saja untuk sampai ke try line. Sebuah pick-up baik di sebelah padding tersebut. Kita tunggu. Lihatlah sign yang ditunjukkan oleh pengadil perlawanan. Try sekali lagi berjaya didapatkan oleh pasukan MS Balik Pulau. Di tengah-tengah pula kali ini. Lima mata berjaya ditambah. Ikat mudah yang dilakukan di sebelah kiri Raking. Terus saja beliau memasukkan bola tersebut ke dalam lantai pasukan MCKK. Peluang untuk Ahmad Danish menambahkan lagi dua mata sekaligus meletakkan pasukan MSM Balik Pulau berada di depan buat kali yang pertama sepanjang perlawanan ini. Ahmad Danish Afdal bin Ziyad. Baik sepakan beliau. Mudah clean. Dua-dua mendera diangkat menandakan dua mata berjaya lagi diperoleh oleh pasukan MSM Balik Pulau. Meletakkan pasukan mereka 12 mata di hadapan pasukan MCKK. Baik sekali gerakan. Semangat yang ditunjukkan oleh pemain-pemain berjersi oranye. Tidak mau berputus asa. Yenggo lagi. Menjadikan ataupun membuahkan hasil buat ketika ini. Apabila tujuh mata penuh berjaya didapatkan. Kembali mendahului pasukan MCKK. Balik pulau berada di depan. Restart. Mai
Man yang melakukan hentakan sebentar tadi dipegang oleh pertahanan pasukan Balik Pulau. Benarkan oleh pengadil perlawanan. Masih lagi dalam genggaman. Terlepas ke belakang pula. Terus saja. Ada pressure ditunjukkan. Offload Scrappy. Akhirnya menghukum diri sendiri apabila offload Scrappy tersebut cuba menekan pasukan. Tetapi ditukar kembali menjadi kesilapan sendiri. Kita lihat sekali lagi. Takkan daripada Ahmad Adam Daniel. Cuba untuk mendapatkan Dennis Ilham yang berada di dalam sebenarnya. Jatuh bola daripada genggaman. Sekarang milik pasukan MLS yang Balik Pulau. Akan pick up daripada Noreman Razifki. Jauh beliau ke depan sebenarnya. Lagi rakan-rakan pasukan datang memberikan bantuan. Lagi Pienggo. Gemar kita melihatkan pasukan yang masih Balik Pulau. Seorang yang diri sebentar tadi. Benarkan. Holding the ball. Saja bola tersebut disepak keluar. Apa pula yang terjadi kali ini? Cuba diselamatkan sebenarnya. Bola tersebut ditampan ke depan. Menyebabkan pemain pasukan tuan rumah berjaya menangkap kembali bola tersebut. Laman Aki. Ruang untuk mereka. Baik sekali sepakan tersebut. Jauh beliau dapatkan gain ground tersebut. Shoot kali ini lagi. Terus saja bola cuba di pick up buat. Jadi benarkan kesilapan sebentar tadi di line out. Ball not straight. Masa di ada sikit kecederaan yang dialami. Kita menunggu pemain yang mengalami kecederaan tersebut dirawat. Sedikit recap tuan-tuan dan puan-puan.
pasukan berjersi hitam serba hitam ini, pasukan tuan rumah MSKT telah pun menyertai kejohanan CSR ini di banyak tahun dah. Jadi bagi kejohanan yang lepas di tahun 2023, mereka terkandas di peringkat quarter final, terpaksa berserah apabila dikalahkan oleh pasukan King Edward 7. Mata 12-10, dua mata saja memisahkan, dua mata saja yang menghantui masa silam pemain-pemain MCKK All Black ini. Kedua-dua pasukan masih lagi membawa rekod tanpa kalah sebenarnya sepanjang kempen SSR 2024 ini. Lagi pasukan MCKK sahaja tak kalah lagi mereka ke quarter final ini. Menunggu keberadaan pasukan MNS Balik Pulau yang bermain di wildcard. Sebelum mereka berjaya melayakkan diri ke quarter final. Manakala pasukan MNS Balik Pulau pula ditewaskan di tangan BI di peringkat kumpulan. Terpaksa berpuas hati bermain di wildcard, tetapi lihatlah, mereka kini berada di pentas quarter final SSR 2024. Jadi salah satu pencapaian yang menggerunkan. Bila nama mereka sering-sering saja disebut sebagai pasukan underdog. Tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan lagi babak masa kita yang kedua ini. Keluarkan pemain tersebut, gunakan stretcher. Teruskan lagi ikram untuk pasukan Balik Pulau. Laju charging yang dilakukan oleh backline pasukan MCKK menjatuhkan pemain ini di kawasan sendiri. Terus saja holding the ball berjaya didapatkan. Penalti terus quick tap diambil oleh pemain berjersi hitam ini. Terus baik saja gerakan daripada Adam Anaki. Mudah membaca ruang kosong yang ditunjukkan ataupun ditinggalkan sebentar tadi. Termenung pemain-pemain pertahanan pasukan Balik Pulau mengenangkan gerakan mudah daripada Adam Anaki sebentar tadi. Lima mata berjaya ditambah. Terlihat sekali lagi mudah ruang kosong terbuka untuk beliau menembangkan badan mendapatkan try yang seterusnya. Sekali lagi Adam Anaki akan mengambil conversion ini. Tersasar jauh sebenarnya. Jelas kekecewaan daripada wajah Adam Anaki terduduk beliau mengenangkan sepakan daripada beliau sendiri sebentar tadi. Gagal untuk menambah dua mata. 16 mata di depan pasukan yang masih Balik Pulau buat ketika ini. Balas 12. Water break sebentar tuan-tuan dan puan-puan. Satu minit untuk mereka mendengarkan kata-kata daripada coach. Kembali sebentar lagi.
Baiklah, kita teruskan lagi sepak mula daripada Ahmad Danish. Awal belakang masuk ke dalam, sukar sebentar untuk ditangkap. Berjaya untuk disepak kembali. Challenge baik daripada pemain balik pulau. Tapi lihatlah counter-racking yang dilakukan daripada pasukan MCKK. Advantage untuk pasukan MCKK balik pulau. Gerakan Pienggo daripada MSM balik pulau ni gagal sebenarnya untuk ditahan daripada pertahanan pasukan MCKK. Lagi advantage untuk pasukan mereka. Bola dikeluarkan. Kosong di tepi padang kiri pada ketika ini. Sukar sebenarnya untuk ditahan. Masih dihentikan seketika. Jangan perlu dilakukan untuk referee dan assistant referee. Kita tunggu apakah keputusan yang bakal dibuat oleh pengadil perlawanan. Yang diberikan kepada pemain berjersi nombor 20 ini daripada pasukan tuan rumah Arif Daniel atas kesalahan beliau sebentar tadi. Sayang lagi kad kuning dilayangkan untuk pasukan tuan rumah. Sudah pun lebih kurang 5 kad kuning kita dapat saksikan untuk perlawanan petang ini. Untuk pasukan balik pulau. Lagi pick up daripada nombor pasukan Doreman Razikin. Advantage sekali lagi untuk pasukan balik pulau. Lagi-lagi kesilapan dilakukan. Terus quick tap diambil lah. Saya kira lagi Pienggo akan dilakukan. Betul lah. Pienggo terus saja dilakukan. Lagi Pienggo di sebelah kanan. Masuki teritori 22 meter saya kira. Sayang sekali. Penalti pula berjaya didapatkan untuk pasukan MCKK. Masih dihentikan sekali lagi. Ada kecederaan yang dialami pula oleh pasukan tuan rumah. Penalti quick tap sebenarnya dari Adam Anaki. Baik beliau. Epak bola. Malang sekali straight out pula.
patah balik ke tempat di mana beliau menyepak bola tersebut. Advantage untuk pasukan Bali Pulau sebenarnya. Dekatkan pasukan mereka lagi di untuk line try pasukan MCKK. Hanya perlu menyempurnakan line out tersebut. Lagi mengatur serangan. Gagal pula ditangkap. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. All not straight kata pengadil. Hentikan sekali lagi masa. Ram pula kali ini. Teruskan tuan-tuan dan puan-puan. Dibawa keluar pemain yang mengalami kecederaan tersebut. Hamstring. Tarik pula kekejangan. Terus skram untuk pasukan MCKK di tengah-tengah padang ini. Bola dipick up oleh nombor pasukan. Berjaya dihentikan. Bantut serangan. Tidak dibenarkan apa pula situasi yang berlaku. Coming from the wrong side. Penalti terus saja untuk pasukan yang masih balik pulau. Lagi hentakan dilakukan. Terus saja tanpa ditunggu-tunggu Pienggo dilancarkan. Di belakang buat ketika ini cubaan tutus lumus pasukan BP Cougars mencari try. Tidak dibenarkan play on kata pengadil. Bola bertukar tangan buat pasukan tuan rumah. Sekali lagi hilang bola tersebut. Penalti buat pasukan advantage sebenarnya. Lagi masa dihentikan. Cederaan lagi dan lagi dialami oleh pasukan tuan rumah. Thank you.
teruskan lagi tuan-tuan dan puan. Skram milik pasukan MSM Malik Pulau pula ganti. Lagi pick up daripada number 8 ke kanan padang buat ketika ini. Laju flanker follow up untuk menjatuhkan beliau. Tapi masih lagi dalam kawalan pasukan BP Cougars. Bengo sekali lagi dilancarkan jauh, mereka membawa bola ke depan. Advantage sekali lagi untuk pasukan tuan rumah. Tangan sekali lagi untuk pasukan tuan rumah pula. Apa yang terjadi, sedikit scrappy bagi kedua-dua pasukan sebenarnya buat ketika ini. Skram untuk pasukan tuan rumah. Pick up daripada nombor 8 pasukan berjaya dijatuhkan buat ketika ini. Terus saja percubaan untuk mencuri bola. Tidak dibenarkan. Power terpasang full buat ketika ini. Adakah Adam Anaki dicari? Betul. Sosok Adam Anaki dicari buat ketika ini. Disepak bola ke hujung padang. Jor bola berjaya dikeluarkan daripada kawasan bahaya buat ketika ini. Sekali lagi peluang untuk MSM Balik Pulau. Line out bagi pasukan mereka. Mudah. Line out daripada pasukan MSM Balik Pulau. Sekali lagi pick up daripada Noriman Razidkin. Dengan tengah padang. Lagi-lagi beliau yang memikat bola, membawa bola ke depan. Main laju pasukan-pasukan MSM Balik Pulau. Pace yang sangat intens ketika ini. Lagi PNGO sedikit demi sedikit mereka ke depan. Lepas ketika ini ke depan buat pasukan BP. Advantage ditunjukkan oleh pengadil perlawanan untuk pasukan berjersi oren. Tidak dibenarkan, not rolling away. Tempat high tackle, penalti diberikan kepada pasukan MSM Balik Pulau. Peluang bagi mereka. Lagi-lagi mereka diberikan peluang kedua untuk mengatur serangan. Tidak dibenarkan, saya rasa betul. Lagi penalti untuk pasukan MSM Balik Pulau. Terus saja quick tap diambil, laju meluruh ke line try tersebut. Cuba dihentikan namun support daripada rakan pasukan berjaya menemui. Masih lagi dalam kawalan, PNGO ke depan. Tolak keluar sekali lagi oleh pertahanan pasukan. Sikit ada miss sedikit. Mereka menjumpai lubang yang cuba dicari. Kedepan sekali lagi. Masih lagi dipatahkan satu demi satu gerakan ini. PNGO masih dikekalkan permainan untuk pasukan BP Cougars. Sedikit demi sedikit mereka mencari masuk ataupun tidak. Kita tunggu. Try untuk pasukan. Tidak, bukan try sebenarnya. Bukan try sebenarnya. Penalti untuk pasukan Balik Pulau sebenarnya. Quick tap laju diambil oleh skram pasukan Muhammad Ishraf. Mendapatkan Adam Fairul Zahri. Masih lagi serangan buat pasukan Balik Pulau. Lagi pick up di hujung padang tersebut. Cuba untuk mencari line try pasukan MCKK. Habis suara saya memberi komentar ya. Begitu intens tuan-tuan dan puan. Yes! Berjaya pasukan MCKK Balik Pulau. Mendapatkan try pendahulu 5 mata untuk pasukan Balik Pulau. 17 berbalas 16 buat ketika ini.
Gerakan yang bertubi-tubi, high intensity, akhirnya membuahkan hasil untuk pemain-pemain berjersey berwarna oranye ini. Apabila try berjaya mereka temui, meletakkan pasukan mereka di depan kembali untuk perlawanan quarter final ini. Satu mata di depan, 17 berbalas 16. Peluang untuk menambahkan lagi dua mata menerusi pemain berjersey nombor 10, Ahmad Dennis Abdul bin Ziyad. Menjarakkan lagi kedudukan di depan pasukan tuan rumah buat ketika ini. Cepatkan baik di tengah-tengah. Dua bendera naik jelas. Dua lagi mata berjaya ditambah untuk pasukan Pulau Pinang ini. 18 mata berada di depan. Ataupun 19 mata di depan. Tiga mata pemisah. Start kick diambil, ditangkap kemas oleh pemain berjersey warna oranye. Cuba untuk dipegang, terjatuh akhirnya pemain ini. Berdebu-debu padang kalau tuan-tuan boleh melihatkan keadaan semasa. Lagi pienggo di kawasan sendiri sebenarnya oleh pasukan balik pulau. Post kick baik dan pasukan tinggi cuba untuk didapatkan kembali. Tetapi bola di tangan nabit pasukan Nur Azmi. Cuba di counter tetapi tidak dibenarkan. Baik counter racking sekali lagi. Tetapi masih lagi dalam penguasaan pasukan tuan rumah. Bola terkeluar ke belakang. Cuba untuk diselamatkan. Masih lagi mempunyai penguasaan bola. Bola mencari winger. Di hujung padang berjaya dijatuhkan. Advantage untuk pasukan berjersey hitam. Mencari winger di hujung padang. Haris Hassan. Sekali lagi. Kontes demi kontes yang ditunjukkan oleh pasukan yang masih batu balik pulau. Malang sekali. Lagi advantage untuk pasukan berjersey hitam. Adam Anaki di hujung padang. Cubaan mencari agar pasukan tidak berjaya apabila seorang pun tidak dapat dilihatkan. Berpatah balik ke dalam mencari forward pasukan. Tak dibenarkan. Bernasib lagi berdiri pemain berjersey nombor 4 ini. Mikael Amir Imran. Ke belakang mencari Adam Anaki. Cuba untuk 3 pointer. Tetapi peluang sia-sia. Terus saja whistle pun dapat dibunyikan. Berlari-lari penyokong pasukan yang masih balik pulau untuk menyambut keadaan tersebut. Suatu petang yang sangat bermakna untuk penyokong-penyokong dan juga pemain-pemain MSM balik pulau. Sejarah tercipta apabila tim pertama kali menyertai kejohanan SSR 2024 berjaya melayakkan diri ke pentas semifinal. Mengikut jejak langkah pasukan daripada Perak King A27, yang di mana season lepas tahun 2023 pertama kali memasuki kejohanan SSR 2023 melayakkan diri ke pentas semifinal. Sama juga keadaannya, mereka mengalahkan MCKK di tempat sendiri dengan 12-10. Tahun ini sejarah berulang apabila tim pertama kali memasuki debut tim berjaya menumpaskan pasukan MCKK di tempat sendiri. 19-16, mata keramat menjadi penentu. 19-16 yang bakal menghantui tidur malam pemain-pemain pasukan MCKK tahun ini. Tahniah diucapkan kepada pasukan MCKK yang balik pulau. Hard work finally paid off. Berjaya melayakkan diri ke pentas semifinal. Kredit perlu diberikan kepada barisan coaches dan juga management pasukan ini yang tidak henti-henti memberikan sokongan 100% terhadap pasukan ini. Inilah buktinya mereka layak ke pentas semifinal. Segala titik peluh ataupun penat lelah, duit yang sudah dibelanjakan akhirnya berjaya untuk menampakkan hasilnya. Dan sekali lagi saya ucapkan untuk pasukan MSM balik pulau. Tidak dilupakan juga
host kita untuk petang ini, pasukan MCKK. Tahniah juga diucapkan kepada mereka telah memberikan saingan yang terbaik di pentas quarter final ini. Selesai telah, selesai sudah tuan-tuan dan puan-puan aksi quarter final kita untuk hari ini, di mana pasukan MSM Balik Pulau berjaya mendapatkan tiket pertama ke pentas semifinal. Terima kasih saya ucapkan kepada penonton-penonton yang ada di rumah terus setia bersama kami menyaksikan aksi-aksi di petang.